Seraya di Sibu, Perintah Sarawak dekat Nentu ke Genap Padang Buel ke Endur ngatur Lumak Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 meruan. Ia berjakut munyinya ngagai pemerintah pengurah ngabas Padang Buel di Stadium Tun Zaidi di Tu Ari 3. Sebagai Ketua Kontijen Sarawak, Stadium Sarawak, teman Sarawak kan main lemukah, aku ngabasin dulu. Sibu teman, untuk fasiliti kementerian, so mesti kan mudahnya naik orang. Negeri Bukai Datai, mana kemenang kita itu nak menang, ya kemenang kita itu nak semua itu nak jadi aku nak menang lah. So kita nak minta bala sejak dari ICC, bala dari sejak Pertuan Bersama Pak Sarawak, memantau lalu berkumpul yang ada Ia berjakut munyinya ngagai pemerintah pengurah ngabas Padang Buel di Stadium Tun Zaidi di Tu Ari 3. Namakanya, Datuk Gerald Megat Madah, kepengawat ngatur pekit main bul kediatur di 5 venue berbida di Pelabak Nadai Nanggul Mensia Mayuh, kelebih lagi sidak ke rindu ke main bul. Pekit main bul ke Belabuh kena 12 Ogos 2024 ada kediatur di Stadium Bintulu, Stadium Tun Zaidi, Engau Palan Lumak Komuniti Azman Hashim, Sibu, Stadium Mukah serta Padang MDDM Mukah. Untuk peminat UC, ada penanggul. Saya ke di sini aja lah, pakai sini hari minggu dulu lah, masuk ke panas panas sudah boleh kan? Itu pun di Malaysia dan Malaysia baru sudah boleh naga semifinal di Mekah. Pejalai gawak Datuk Gerald ditampung ke Dewan Bola Tampar di Rejang Park, Sibu Indoor Stadium, Engau Palan Lumbak Komuniti Azman Hashim.